اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم رب شرح لنا صدورنا Ya Allah lapangkanlah hati-hati kami lana umurana permudahkanlah segala urusan kami wahlul uqadatan min alsinatina bukakanlah ya Allah ikatan yang ada pada lidah-lidah kami riyfqahu akwalana agar boleh difahami tutur bicara kami Allahumma fakkihna fid din ya Allah berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama Wa'allimna ta'wil ajarkanlah kepada kami pemahaman Al-Quran. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Kepadamu ya Allah kami memohon ilmu yang bermanfaat. Wa rizqan wasi'an tayyiba rizqi yang luas melimpah ruah. Lagi halal bersih suci. Wa amalan mutaqabbala, amalan yang diterima. Wa syifa min kullida dan sembuh daripada segala jenis penyakit. Amin. Ya Rabbal Alamin Alan-alan kepada semua selamat malam Salam pertemuan dalam sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Membicarakan tentang perjalanan hidup Insan yang dicintai oleh setiap orang yang beriman Kekasih Allah Bahkan sepatutnya menjadi kekasih setiap orang beriman dan itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita berada dalam perkongsian kitab sirah Nabawiyah siri yang ke-221. Ahlan ahlan wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kari ikan Nurzila Abdul Qadir Ammar Zaki. Ahlan ahlan Sabirah. Begitu juga terima kasih bantu Syekh Sabirah Zahira Fazil. Ahlan ahlan kepada semua di ruangan FB pula. Haji Muhammad Arsyad Dugut Dugut apa khabar? Ayahanda terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatimah Az-Zahra, Abu dan juga semua sahabat-sahabat yang lain. Kita nak membicarakan tentang peristiwa Perang Badar. Maka kita telah tahu bagaimana Perang Badar boleh berlaku. Kita juga telah baca apa yang kita boleh belajar daripada kesilapan yang dilakukan oleh orang Quraisy Mekah. Dan kita juga telah belajar kepimpinan luar biasa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam memimpin para sahabat yang mulia sehingga walaupun berhadapan dengan musuh yang lebih kurang tiga kali ganda lebih ramai, lebih lengkap bersenjata, lebih banyak persediaan tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam berjaya untuk memacu kemenangan buat para sahabat. Itu semua adalah kepimpinan luar biasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita juga telah baca pengorbanan para sahabat yang luar biasa. Sehingga ada yang sanggup berhadapan dengan anak sendiri, dengan keluarga sendiri. Maka sekarang ini kita telah tiba muka surat 371 daripada kitab sirah Nabawiyah Ar-Rahiqul Maktum. Kita telah tiba pada tajuk berapa banyakkah yang terkorban daripada kedua belah pihak. Maka berapa banyakkah jumlah syuhada dan berapa banyakkah jumlah musuh yang terterbunuh. Maka ini adalah tajuk pada malam ini. Ahlan ahlan Mas Yuyun, Ahliya Abdul Ghani, Fatima az Nurul Abdullah. Ahlan ahlan. Ah uh, Syauzan uh, Lama tak komen tapi ada je terima kasih banyak-banyak rohani Abdul Rashid dan juga semua sahabat-sahabat yang lain. Ahlan ahlan kepada semua. Maka berapakah banyak jumlah yang terkorban? Kata para ulama sirah setelah peperangan tamat pihak musyrikin menerima kekalahan yang lebih teruk sementara umat Islam memperolehi kemenangan yang luar biasa. Kenapa orang Quraisy kalah teruk? Jom kita lihat daripada sudut angka yang terkorban seramai hanya 14 orang tentera Islam yang gugur syahid daripada 313 ataupun ada riwayat mengatakan 14 ataupun 317 maka yang syahid hanya 14 orang hanya 14 orang berbanding dengan musuh yang lebih ramai maka daripada 14 orang sahabat yang syahid kita kalau kita pergi ke badah pada hari ini pada zaman kita maka kerajaan Arab Saudi telah tulis di papan tanda nama-nama syuhada badar maka dekat berhadapan daripada makbarah syuhada badar tanah perkuburan syuhada badar maka dituliskan 14 orang nama-nama sahabat badar yang terkorban radhiyallahu taala anhum maka daripada 14 orang ini 6 orang adalah sahabat muhajirin 6 orang termasuk salah seorangnya adalah keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam dan daripada ansar lebih ramai sebanyak 8 orang sahabat ansar syahid maka 8 ansar dan 6 orang muhajirin maka sahabat tak ramai yang syahid dengan perang yang begitu dahsyat dengan jumlah tentera yang lebih sedikit tentera berkuda pun hanya ada 2 ekor kuda sangat sederhana tetapi hanya 14 orang sahaja yang syahid. Sementara itu kata penulis kitab, adapun orang musyrikin Mekah, mereka menanggung kerugian yang tidak terperi. Maka berapakah yang terbunuh daripada kalangan Quraisy? 70 orang, 70 orang. Bayangkan daripada jumlah sekitar 950 sebab 150 orang Quraisy patah, mereka tak nak perang mereka ikut kata-kata ketua mereka Nadar bin Haris kita telah baca maka orang Quraisy kita 950 ke 1000 950 ke 1000 maka daripada 950 ke 1000 orang tentera 70 ketika itu terbunuh 70 dan sementara itu 70 lagi menjadi tawanan perang maka ini satu kekalahan yang teruk kepada Quraisy Terima kasih banyak-banyak uh, -banyak. Pidut Nasri 94 Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah Dan yang terbunuh daripada kalangan kuris 70 orang tu Bukan tentera biasa Bukan tentera biasa Siapa yang terbunuh? Kata para ulama sirah Kebanyakan yang terbunuh daripada kalangan Quraisy adalah pemimpin-pemimpin mereka. Maka dalam satu perang, hampir keseluruhan pemimpin Quraisy terbunuh keseluruhan, kecuali Abu Sufyan yang ketika itu tidak terlibat dalam perang maka dia selamat. Baki semua pemimpin Quraisy kena bunuh. Abu Jahal antara pemimpin Quraisy yang paling tinggi kena bunuh. Uthbah bin Rabi'ah ayah kepada Hindun kena bunuh. Shaybah bin Rabi'ah adiknya kena bunuh. Uh, Walid bin Uthbah kena bunuh. Umayyah bin Khalaf kena bunuh bahkan majoriti pemimpin Quraisy hilang dalam satu perang kecuali Abu Sufyan yang selamat sebab dia tidak terlibat di dalam perang tapi daripada sini kita belajar kadang kala satu keputusan yang silap satu keputusan yang dibuat berdasarkan emosi dan kesombongan satu keputusan yang pada waktu itu terburu-buru boleh membinasakan satu bangsa. Satu bangsa boleh binasa. Contohnya Quraish. Quraish telah diberi amaran berkali-kali. Abu Sufyan bagi amaran. Wahai Abu Jahal tak payah perang. Tentera, rombongan perniagaan kita dah selamat. Balik. Begitu juga Walid bin Utbah bagi penjelasan jangan perang. Nadar bin Haris bagi penjelasan jangan perang. Tetapi Abu Jahal ni sombong. Ego. Takabur dan pada waktu itu dia tetap nak perang walaupun tak ada keperluan akibat kesilapan dia maka Quraisy hampir-hampir lumpuh kerana kebanyakan majoriti pemimpin mereka telah terbunuh sebab itu penting seorang ketua membuat keputusan tidak terburu-buru bukan dengan emosi bukan pada waktu itu itu apa ikut suka hati tak Ha, maka kadangkala disebabkan satu kesilapan keputusan, satu bangsa boleh hancur, satu keadaan boleh binasa. Dan itu yang berlaku kepada Quraish. Itu yang berlaku kepada Quraish. Mereka dengan badar ini, sebenarnya orang Quraish telah lumpuh. Sebab tak mudah nak menggantikan pemimpin-pemimpin mereka yang telah ter terbunuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Bahkan yang terbunuh 70 orang yang kena tawan lagi 70 orang. Dan tentera Islam tak ada yang kena tawan. 70 orang kena, kena tawan. Allah muka surat 372. Kata penulis kitab, apabila perang telah tamat. Apabila perang telah tamat. Nabi SAW telah berdiri di hadapan mayat-mayat orang musyrikin Mekah. Terima kasih banyak-banyak Riz. Semoga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah. Mohon jasa baik bantu share live kita, bantu untuk kongsi, tak rakan-rakan, sebar luaskan. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh pengajaran daripada sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka lepas dah habis perang, Nabi berdiri di hadapan kumpulan mayat-mayat Quraisy yang ada pada waktu itu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam buruk sungguh perlakuan kamu terhadap Nabi kamu. Teruk betul kamu ni. Ha, Nabi cakap dengan orang-orang Quraisy yang dah mati. Orang-orang Quraisy yang telah terbunuh. Maka pada waktu Nabi kata buruk sungguh perangai kamu. Mana taknya Nabi daripada kalangan Quraisy. Al-Quran turun dalam bahasa Arab. Bahkan Nabi berdakwah di kalangan Quraisy lagi lama daripada Nabi dakwah di Madinah. Sebaliknya orang Madinah terima Nabi dan orang Quraisy pilih untuk memerangi dan membunuh Nabi. Maka Nabi SAW tegur mereka. Mayat-mayat yang bergelimpangan. Nabi kata buruk sungguh perlakuan kamu terhadap Nabi kamu. Kamu enggan membantuku. Tetapi mereka ini orang ansar telah membantuku. Maka Nabi sedih. Wahai Quraish, kamu tak nak bantu aku. Kamu tak nak bantu aku. Sebaliknya orang ansar, mereka sanggup bantu Nabi SAW. Maka lihat bagaimana Allah muliakan orang ansar. Kita daripada nak pergi umrah haji dekat Mekah aja, setiap kali kita pergi Mekah mesti singgah Madinah. Kerana pengorbanan orang ansar, sirah mereka, perjalanan hidup mereka, pengorbanan mereka menjadi inspirasi bagi setiap orang yang beriman. Maka Nabi tegur orang Quraisy. Maka orang ansar sanggup menolong aku, dan engkau tidak menolong bahkan memerangi aku. Kemudian Nabi SAW perintahkan supaya mayat-mayat itu dicampakkan ke dalam sebuah telaga di badan Al-Qalib. Dan telaga itu tak ada air. Telaga itu kering. Maka Nabi SAW perintahkan sebab mereka banyak. 70 orang. Maka Nabi SAW perintahkan untuk mereka diletakkan dalam sebuah perigi lama yang tidak berair yang berada di badan. Itulah pengakhiran mereka ingat pada sabda Nabi SAW bagaimana pentingnya kita ambil berat tentang pengakhiran kita. Sabda Nabi dalam hadis riwayat Muslim, innamal a'malu bil khawatim. Amalan itu dihitung dan dikira berdasarkan kepada pengakhiran. Orang Quraisy kita nampak walaupun duduk dengan dakwah Nabi 13 tahun kat Mekah Nabi membesar di kalangan mereka 40 tahun sebelum menjadi Rasul. Kaabah adalah tempat di mana mereka berada. Haji mereka buat setiap tahun walaupun dengan cara yang mereka ubah, yang mereka selewet. Mereka adalah orang yang faham bahasa Al-Quran. Akan tetapi pengakhiran pemimpin-pemimpin Quraish di Badar ini adalah pengakhiran yang buruk. Pengakhiran yang buruk. Sementara itu kita lihat orang Ansar. Orang Ansar sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam datang, mereka ni bangsa yang sering bergaduh sesama mereka, Aus dan Khazraj berperang, bergaduh, angkat senjata, tak pernah nak berdamai. Macam-macam dan mereka tidaklah terkenal berbanding dengan Quraisy. Dan di Madinah tak ada apa-apa saat sebelum Nabi belum berhijrah. Tapi mereka punya pengakhiran adalah pengakhiran yang Al-Quran pun puji. Radiyallahu anhum. Inilah para sahabat, orang-orang ansar. Orang-orang yang Allah rida dengan mereka. Dan Nabi SAW pun sering memuji orang-orang ansar. Nabi mendoakan pengampunan untuk orang ansar. Maka pengakhiran adalah penting. Bagaimana pula pengakhiran kita? Maka kita berharap pengakhiran hidup kita adalah pengakhiran yang baik. Pengakhirannya Allah rizal. Tak nak jadi macam orang musyrikin Mekah. Pada waktu itu walaupun faham bahasa Arab Al-Quran. Walau hal mereka nampak Nabi. Sentiasa dengan Nabi. Waktu Nabi di Mekah. Namun mereka tetap tidak beriman. Kepada Nabi SAW. Muka surat 372. Diriwayatkan daripada Abu Talhah Al-Ansari. Abu Talhah Al-Ansari adalah suami kepada Ummu Sulaim, ayah tiri kepada Anas bin Malik. Banyak orang kadang-kadang terkeliru di antara Abu Talha dengan Talha bin Ubaidillah. Beza. Abu Talha, beliau adalah bapa uh, tiri Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Antara sahabat yang pemurah, antara sahabat yang sanggup bersedekah telaganya yang sangat mahal yang disukai oleh nabi apabila mendengar ayat al-Quran lan birra kamu tidak akan mencapai kesempurnaan kebaikan sehingga kamu infak apa yang kamu cinta terus diinfakkan telaga birha itu Abu Talha ini riwayat dia seorang lagi Talha bin Ubaidillah Talha bin Ubaidillah nanti dalam perang Uhud kita akan baca kisahnya digelar oleh Nabi sebagai orang syahid yang masih hidup. Kerana badan dia begitu teruk luka dalam perang Uhud tetapi masih hidup. Maka Nabi SAW bersabda barang siapa yang nak tengok orang syahid yang masih berjalan di atas muka bumi. Tengoklah kepada Talha bin Ubaidillah. Maka dua sahabat berbeza. Kadangkala -kadang saya dengar ada yang terkeliru. Mungkin sabukul lisan terlepas cakap dan sebagainya. Abu Talha Sahabat yang berbeza ini adalah riwayat dia seorang lagi Talhah bin Ubaidillah. Diriwayatkan daripada Abu Talhah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkan pada hari perang Badar supaya dicampakkan 24 orang pembesar Quraisy ke dalam sebuah telaga yang kotor lagi menjijikkan. Sebab so, mereka tak beriman. Maka 24 pemimpin Quraisy bayangkan Bayangkan bagaimana runtuhnya Quraisy apabila dalam satu perang 24 pemimpin mereka terbunuh. 24 pemimpin mereka terbunuh. Las-las tinggal Abu Sufyan dan beberapa orang yang yang lain. Apabila Nabi SAW mendapat kemenangan ke atas Quraisy, maka baginda menunggu di kawasan perang selama tiga hari. Ini adalah sunnah Nabi. Nabi SAW bila berada dekat mana-mana tempat perang, dah habis perang. Dah habis perang. Nabi tak terus balik. Maka Nabi akan bermukim berada di kawasan itu tiga hari. Dan para ulama' terangkan apa hikmah dia. Ada yang mengatakan Nabi tak nak bila Nabi dah balik, maka musuh akan ikut dan menyerang pada waktu itu di Madinah pula. Maka sebab itu Nabi SAW bertahan di mana-mana tempat yang Nabi perang selama tiga hari. Kalaulah musuh menyerang kembali ataupun kalaulah musuh datang balik. Dan pada waktu itu ada juga hikmah-hikmah yang lain. Maka Nabi SAW apabila mendapat kemenangan, baginda akan berada di tempat itu selama tiga hari. Apabila telah masuk hari yang ketiga, Nabi perintahkan agar pasukan baginda berkemas untuk berangkat pulang. Kemudian Nabi mula berjalan diikuti para sahabat sehingga baginda sampai ke tebing lubang persemadian mayat-mayat musyrikin. Maka riwayat ini menunjukkan dua kali Nabi bercakap dengan mayat-mayat Quraisy. Kali pertama sewaktu selesai perang dan yang kali kedua riwayat Abu Talha selepas tiga hari selesai perang sebelum nak balik Maka Nabi SAW berdiri di, di tepi telaga badar di mana dalamnya ada mayat-mayat pemimpin Quraisy. Maka Nabi SAW pada waktu itu sebut nama mereka satu persatu beserta nama-nama mereka bapa mereka. Contoh, Nabi kata, Ya Amr bin Isyam, Wahai Amr bin Hisham, nama Abu Jahal. Ya Utbah bin Rabi'ah, Wahai Utbah bin Rabi'ah. Nabi panggil, nama-nama satu persatu pemimpin Quraisy berserta dengan nama-nama bapa mereka. Maka Nabi SAW bersabda, Sukakah kamu kalau kamu mentaati Allah dan Rasulnya? Macam mana? Adakah sekarang ni, kalaulah ada peluang nak taat kepada Allah dan Rasul? Dan semesti jawapannya ya. Sebab dah mati, dah nampak syurga, dah nampak neraka, dah nampak barzah. Maka Nabi berkata Bagaimana? Adakah sekarang ni nak bentak hati Allah dan Rasul? Sesungguhnya kami telah mendapati apa yang dijanjikan oleh Tuhan kami kepada kami. Maka bagaimanakah kamu? Apakah kamu mendapati apa yang dijanjikan oleh Tuhan kamu kepada kamu itu benar? Daripada sini kita belajar kematian akan menunjukkan janji Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Kita kat dunia ni kadang kala tak percaya pun pada janji Allah. Allah dah janji solat dapat ni pun masih tak solat. Maksudnya tak percaya. Allah dah janji berjemaah pahala ni pun masih kita tak buat. Seolah-olah kita tak percaya. Allah dah janji sedekah Allah gandakan 700 kali ganda pun kita tak buat sebab kita kurang percaya maka kematian akan menunjukkan kepada kita kebenaran janji-janji Allah. Tapi lebih baik kita jangan tunggu kematian baru nak percaya. Sekarang ini kena percaya dan itulah iman. Waktu hidup percaya kepada janji Allah, kepada janji Rasul, itulah iman, yakin. Sebab kalau dah mati, maka semua orang percaya. Semua orang pada waktu itu dah nampak realiti hakikat kehidupan yang sebenar. Maka Nabi tanya, adakah kamu percaya apa yang telah dijanjikan oleh Allah kepada kamu daripada azab, daripada siksa? Maka Umar bin Khattab berkata, Wahai Rasulullah, mengapa engkau bercakap dengan jasad-jasad yang tidak lagi bernyawa? Kenapa bercakap dengan jasad yang tidak bernyawa? Maka Nabi SAW bersabda, Demi diri Muhammad, Walladhi nafsu Muhammad biyadih, demi diri Muhammad yang berada dalam kekuasaannya bukannya kamu lebih kuat mendengar mengenai apa yang aku katakan berbanding mereka kepada tu terjemah lebih baik adalah berbanding berbanding mereka maka nabi bersabda yang hidup ni bukanlah lagi hebat pendengaran berbanding yang mati bermaksud orang yang mati itu dengar apa yang nabi cakap sebab itu dalam mazhab syafi'i digalakkan untuk membuat talqin di kubur. Untuk membuat talqin di kubur. Bukan sekadar peringatan untuk yang masih hidup. Orang yang mati pun mendengar. Orang yang mati pun mendengar. Dan hadis ini jelas. Riwayat ini jelas. Bagaimana bila Umar bin Khattab bertanya, Wahai Rasulullah, mereka ni ke dah mati Wahai Rasulullah? Maka sabda Nabi Lastum, Tidaklah kamu yang masih hidup lebih kuat, lebih baik, lebih bagus pendengaran bagi mereka. Maksudnya mereka dengar apa yang Nabi SAW sabda dan ucapkan. Dalam riwayat lain baginda bersabda, bukannya kamu yang lebih mendengar daripada mereka. Mereka itu lebih mendengar namun tidak berupaya untuk menjawab. Ha, Nabi kata mereka dengar, cuma tak boleh jawab. Kalaulah mayat-mayat dalam kubur tu boleh jawab, lari manusia tak ada siapa nak ke bumi jenazah tetapi mereka mendengar sabda nabi tetapi tidak boleh menjawab maka hadis yang kita baca ni kalau kita tengok kitab kita ada nota kaki nombor 11 maka ianya adalah hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim maka mayat-mayat dengar sebab itu dalam mazhab Syafi'i digalakkan talqin ada orang yang pada waktu itu dia kata buat apa nak talqin mayat bukan dengar hadis ni jelas. Riwayat ini jelas. Bila Umar bin Khattab tanya kepada Nabi, kenapa Rasulullah dah mati ikut mereka ni? Maka Nabi kata, tidaklah yang masih hidup lebih baik pendengaran daripada orang yang telah mati. Maka ini adalah bagaimana Nabi memberi teguran kepada pemimpin-pemimpin Quraisy yang telah terbunuh dalam badar. Muka surat 372. Mekah terima berita kekalahan, malu mereka. Sebelum tu mereka dah confident dah. Oh, nanti mesti menang ni, nanti mesti menang. Maka Mekah pada waktu itu terima berita kekalahan dan malu mereka dengan bangsa Arab yang lain bagaimana terbunuh semua pemimpin mereka kalah kepada pasukan yang kurang bekalan senjata, kekuatan berbanding mereka. Maka tajuk ini kita sambung esok insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak sahabat yang bersama. Kita jumpa esok pagi dalam Hayati Quran insyaAllah. Terima kasih kepada semua yang komen, yang bagi gift, yang rakan-rakan. Uh, Sabirah, uh, Rohani Adam, Abu, Sania Haji Yusuf. Uh, kemudian sahabat-sahabat yang lain Fatimah Azara, Rosilawati, Nur Asyikin kemudian Sabirah dan juga uh, Dapur serta sahabat-sahabat yang ini terima kasih semua yang komen, yang share, yang tak rakan-rakan. Jumpa esok jam 8.30 pagi dalam Hayati Quran insyaAllah. Esok kita dah masuk muka surat baru, muka surat 220 ayat yang ke-98 daripada surah Yunus insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.